ini menarik perhatian Menteri Kerja Raya kepada jalan FT50 di Johor. Semasa pentadbiran Kerajaan Pakatan Harapan, saya telah dimaklumkan bahawa kerja naik taraf FT50 akan dilaksanakan pada tahun ini. Yang Berhormat Sri Gading, Yang Berhormat Padu Bahat dan saya pernah menulis surat kepada Menteri Hal Ehwal Ekonomi dan Menteri Kerja Raya ketika itu untuk mempercepatkan projek naik taraf tersebut. Kerana jalan raya FT50 ini adalah salah satu jalan raya yang paling bahaya di seluruh negara. Dan sebenarnya pagi ini baru berlaku satu kemalangan yang serius lagi. Memandangkan Menteri Hal Ehwal Ekonomi serta Yang Berhormat Padu Bahat masih kekal dalam kerajaan, saya berharap projek naik taraf ini akan dilaksanakan dengan segera supaya keselamatan pengguna jalan raya terjamin. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Peluang.